Tuan-tuan, kalau ini jadi tuan-tuan dan orang Islam tak sokong, saya tak tahu. Baru ni satu sahabat, dia promote dekat saya satu company orang Islam yang sedang dibuka, namanya Lesung. Lesung ni tuan, Lesung Mat. Lesung ni minyak lesung asalnya dia buat. Lepas tu dia pada upgrade buat Lesung Mat. Kak ni dia kebetulan kenal saya, dia contact saya. Saya tanya kak buat apa? Dia buat Lesung Mat ustaz. Saya manage bagi Lesung Mat. Oh, Lesung Mat dia pun tunjuk gambar-gambar. Gambar-gambar kedai runcit orang Islam yang dibuka secara franchise dan boleh mudah mendapat loan daripada tekun. Tekun boleh keluarkan loan bila layak untuk buka Lesung Mat. Saya tanya kak, untuk buka setup ni berapa? RM50,000 ustaz. RM50,000 untuk siapkan satu kedai runcit. Siapa berminat ustaz boleh tolong kempen. Saya kata kak, buat kempen saya akan kempen, tapi kena nak buka saya tak ada. Kalau aku buka kedai runcit, bila aku nak tazkirah, satu kerja orang lain lah tuan-tuan. Saya tak boleh detail-detail ni. Kalau berniaga tu sekupang, dua kupang, tiga kupang detail, kena tulis pula panjang. Sekali kedai tu aku bakar tuan-tuan. Tu saya tahu kelemahan saya. Tapi saya tahu di depan saya ada yang pandai mengira, suka mengira, suka benda detail yang dia boleh buat. Saya tak buat. Saya kata kak, saya boleh tolong promote. Ustaz tolong promote. Lesung Mat dah buka dah kedai. Dia dah akan buka lagi 200 buah kedai. Tuan-tuan, kalau ini jadi tuan-tuan dan orang Islam tak sokong, saya tak tahu. Sebab kedai tu standard. Kedai tu macam 7-Eleven. Kedai tu memang dibuka tempat yang ada aircon dan sebagainya. Dalam tu produk-produk orang Islam kita. Cuma kita harap yang buat tu jangan berhenti. Yang buat tu jangan putus asa. Yang buat tu jangan patah balik. Teruskan. Sebab tu susah. Dan susah itu berbaloi. Ba'udaj alaihimu syukah. Buat benda baik ni memang payah, lambat, dan dia memang berliku-liku, susah. Tapi mereka kena terus. Kita syukur dah mula ada, seronok dah mula seronok. Yang ni saya kata, kita bukan cemburu dengan orang lain. Kita tak nak agama kita ini dibiarkan hanya jadi ibadah saja. Tak mau. Agama ini bukan saja solat, agama ini termasuk juga semua benda-benda tadi tuan-tuan.